hari ini kembali kita berkumpul bersama di dalam rumah yang insya Allah penuh diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahibul Bait, keluarga besar Habib Herman Syah dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diwakilkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kita hadir pada malam hari ini tidaklah keluar daripada majlis yang mulia ini dengan berkah pembacaan zikir Ratibul Haddad. Semoga seluruh hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, para guru-guru kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan kesehatan, panjang umur dalam ketaatan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin, tanimul fursah di Majlis Syekh Fauzi ونسمع منكم كلمتين توجيه أو نصيحة لنا. سيترجم النصيحة ونستفيد منكم. القرآن سمعنا سورة الفاتحة هذا مجال منكم nama tulis saya terjem alaihi Sayyid Ahmad Nizar bin Ikram bin Syamsuddin alaihima fadhil. Sallu ala Rasulillah. Syekh, lahjah Misri wala yutkalam al-Arab? lahjah Misri ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أتصرف أن أجلس أمام هذه الوجوه النيرة والقلوب المتوضئة، وبعدما استمعنا إلى مدحنا لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم كما كان يقول سيدنا في مصر سيدنا الشيخ كشك، ونصلي على الحبيب قلبك يطيب، فربنا يطيب قلوبنا جميعا. Aku merasa dimuliakan. Ketika tadi beliau mulai dengan alhamdulillah, mukadimah beliau berkata, aku merasa dimuliakan untuk berdiri di hadapan kalian, orang-orang yang mulia yang penuh dengan hati yang rendah hati. Setelah kami tadi mendengar qasidah atau salawat kepada Nabi Muhammad SAW berkaitan dengan beliau, yang dikatakan oleh Syekh Khusyuk, yang mengingat Nabi Muhammad SAW layaknya pelipur untuk hati ini, maka dengan bersalawat kepada Nabi Muhammad SAW maka bersenanglah hati-hati kita semua. Allah Azza wa Jalla yuballighuna fi surati Al-Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Katakanlah wahai Muhammad, kalau kalian mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, maka ikutilah aku, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam melalui firman Allah, yuhibbukum Allah, maka Allah akan mencintai kalian. شرفت اليوم بوجود الوالد الأخ الكبير والوجوه النيرة في هذا البيت العامر بالوالد والأخ الكريم. أتذكر موقفا حدث مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aku merasa bahagia sekarang. Di sampingku ada kakak yang lebih besar dariku, Umar. Di samping kananku tuan rumah yang mulia, dan juga ini wajah-wajah yang penuh dengan cahaya. Hal seperti ini mengingatkanku akan apa yang terjadi di zaman Nabi Muhammad SAW. فعن يمينه سيدنا الصديق، وبجواره سيدنا عمر، وبجواره سيدنا عثمان، وبجواره سيدنا علي. فأراد رسول الله أن يسمع منهم ماذا يحب من هذه الدنيا، فبدأ بالصديق. قال ما تحب من الدنيا يا صديق؟ قال أحب الجلوس بين يديك، وأحب أن أنفق مالي عليك، وأن أجلس بين يديك. Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam pernah diriwayatkan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam pernah duduk di antara para sahabatnya. Sebelah kanannya ada Sayyidina Abu Bakar, di depan beliau Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Beliau pun lantas berkata, wahai para sahabatku, aku ingin mendengar dari kalian apa yang kalian cintai dari dunia ini. Dimulai dengan Sayyidina Abu Bakar. Wahai Sayyidina Abu Bakar, sebutkan 3 hal yang kau cintai dari ada di dunia ini. Beliau pun pertama,
الجلوس بين يديك الأولى. نعم. والثاني والنظر إلى وجهك الكريم. أيوه. والثالثة إنفاق مالي عليك. Yang pertama katanya untuk duduk di sampingku wahai dekatmu wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua memandangmu wahai Rasulullah. Yang ketiga menghabiskan menafkahkan hartaku untukmu wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini tiga hal yang boleh kita. الله عز وجل يرسل رسالة إلى سيدنا رسول الله فيبلغ الصديق أن الله عز وجل راض عنك فهل أنت راض عن الله. Maka di saat itu Rasulullah SAW mendapatkan risalah dari Allah Subhanahu Wa Taala yang berbunyi yang difahami oleh baginda Rasulullah. Sungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala katakan wahai Muhammad kepada Abu Bakar, sungguhnya Allah ridha kepada dia. Apakah dia meridhai Allah? يبكي سيدنا الصديق ويقول كيف لا أرضى عن الله وأنا أتمنى رضاه لو إحدى قدمي في الجنة ما آمنت بك الله عز وجل. Maka Sayyidina Abu Bakar ketika mendengar pertanyaan itu dia pun menangis. Bagaimana aku tidak ridho dengan ridhonya Allah kepadaku? Aku mengharapkan hal tersebut. Bahkan kalau saja aku kaki kananku telah masuk ke surga, kaki kiriku belum masuk, di saat itu aku masih berharap dan aku pun takut untuk tidak masuk surga. وبجواره سيدنا عمر ماذا تحب يا عمر؟ قال أحب أمر بمعروف ولو كان سرا ونهي عن منكر ولو كان جارا وأقول الحق ولو كان مرا. Terus Sayyidina Umar ditanyakan, sebutkan tiga hal di dunia ini yang kau sukai. Dia pun berkata, yang pertama melakukan amar ma'ruf walaupun itu tidak dilihat oleh orang. Yang kedua nahi an munkar walaupun itu di depan orang lain. Dan yang terakhir mengatakan yang benar, yang hak walaupun itu terasa susah dan pahit. لما نتذكر سيدنا عمر نتذكر يوما ما أن الرسول بلغ سيدنا حذيفة بن اليمان أسماء المنافقين فقال لما علم سيدنا عمر قال ذهب إلى سيدنا أنس سيدنا حذيفة كاتب الأسرار يقول له اسمي موجود معك في الكشف ويبكي. Sayyidina Umar bin Khattab diceritakan Rasulullah SAW pernah menyebutkan kepada Sayyidina Hudzaifah bin Yaman. Beliau ini sahabat yang menyimpan sir rahasia Rasulullah. Rasulullah pernah menyebutkan kepada Hudzaifah bin Yaman nama-nama munafikin. Sayyidina Umar yang mendengar akan hal tersebut, dia pun lantas mendatangi Hudzaifah bin Yaman. Dengan rasa tawadhu dia pun berkata, wahai Hudzaifah bin Yaman, adakah Rasulullah menyebutkan di antara nama-nama munafikin itu namaku? رد فقال سمعت صاحب المقام سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لكل أمة سراج وسراج أمتي عمر بن الخطاب. Maka Hudzaifah bin Yaman mendengar pertanyaan Sayyidina Umar itu, wahai Umar, aku mendengar baginda Rasulullah SAW pernah bersabda, setiap umat akan memiliki lentera penerang, dan lentera untuk penerang umatku adalah Umar bin Khattab. السأل سيدنا عثمان يقول وأنت يا عثمان؟ قال أحب إطعام الطعام وإفشاء السلام وركعتان بالليل والناس نيام. Terus Sayyidina Utsman ditanyakan, sebutkan tiga hal yang kau sukai di dunia ini. Dia menjawab, pertama memberikan makan, kedua menyebarkan salam, yang ketiga sholat di malam ketika orang-orang sudah tidur. وركعتان بالليل والناس نيام. أتذكر قول رسول الله من صلى ركعتين في جوف الليل له بكل ركعة قصر في الجنة وله بكل سجدة نظرة إلى وجه الله الكريم. Berkaitan dengan sholat di malam hari ketika manusia tidur, aku mengingat riwayat yang mengatakan orang yang sholat di malam hari di tengah malam, maka baginya setiap rakaatnya gosor di jannah, dia akan mendapatkan istana di surga, dan setiap sujudnya itu dia akan mendapatkan waktu untuk memandang Allah Subhanahu Wa Taala nanti kelak di surga. وأنت يا علي؟ قال أنا أحب إكرام الضيف من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. ولما دخل الوالد قال هذا اسم على مسمى هذا خير. فتذكرت حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Terus Sayyidina Ali ditanyakan akan tiga hal. Yang pertama beliau pun menyebutkan, yang pertama ikram dhaif, untuk memuliakan tamu, menjamu tamu. Ya Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang beriman kepada Allah dan di akhir, maka muliakanlah tamunya. Aku mengingat tadi yang diingatkan oleh Abu ya kepadaku, kalau beliau ini tuan rumah kita, Khairman namanya Khair,
namanya seperti arti dari mana namanya tersebut, sifatnya juga seperti itu, khair, yang baik. Ya, karena Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka muliakanlah tamunya. Ini beliau muliakan tamunya. وورد في الأثر أن الرسول قال من أكرم ضيفا يعرفه كأنه أكرم سيدنا رسول الله ومن أكرم ضيفا غريبا كأنه أكرم رب العزة تبارك وتعالى. Dalam salah satu riwayat dikatakan, barang siapa yang memuliakan, menjamu tamu yang dia kenal, maka layak dia menjamu baginda Rasulullah SAW. Namun kalau ini orang menjamu orang yang tidak dia kenal, maka layak dia telah menjamu memuliakan Allah Subhanahu wa taala. ثم قال سيدنا علي الرواية ثلاث، قال إكرام الضيف والصيام بالصيف وضرب أعناق المشركين بالسيف. Nah, terus saya menyambung tadi Sayyidina Ali ketika ditanya 3 hal, beliau pun menjawab, yang pertama ikramul dhaif, memuliakan tamu. Yang kedua berpuasa di ketika panasnya matahari. Dan yang terakhir memotong leher orang kafir dengan pedang. ثم سأل الرسول الكريم سيدنا جبريل ماذا تحب في هذه الدنيا؟ قال سيدنا جبريل لما سأله سيدنا رسول الله قال أحب المساكين وأحب تبليغ الرسالة وأداء الأمانة وحب المساكين. Terus Rasulullah SAW menyambung bertanya kepada Sayyidina Jibril yang ada. Maka dia menjawab, wahai Rasulullah, aku mencintai masakin, orang miskin. Dan yang kedua menyampaikan risalah. Dan yang terakhir تبليغ الرسالة أداء الأمانة. yang terakhir ada amanah, menuntaskan, menunaikan amanah yang diamanatkan. Terus mencintai miskin tadi disebutkan. ثم أرسل الله لحبيبي أن الله يحب ثلاث. Kemudian di saat itu datang kepada Rasulullah SAW risalah dari langit yang mengatakan kalau Allah Subhanahu Wa Taala juga mencintai 3 hal dari dunia ini. قلبا لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وجسدا متبقيا أصبر به على الله عز وجل. يقول فأعطي هذا لسانا ذاكرا قلبا شاكرا جسدا متبقيا يصبر به على بلاء ربنا تبارك وتعالى. Kemudian datang dari Allah Subhanahu Wa Taala kalau Allah mencintai 3 hal. Satu, lisan yang dzakir, lisan yang selalu berzikir kepada Allah. Terus hati yang memenuhi dengan syukur. Dan yang terakhir, orang yang hidup di atas muka bumi ini dia pun bersyukur dengan apa yang dia pun bersabar dengan apa yang telah diturunkan, ditentukan oleh Allah kepadanya. ثم ختم الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم الجلسة فقال وأنا أحب أيضا ثلاث. Kemudian baginda Rasulullah SAW pun menutup, kalau aku juga mencintai 3 hal dari dunia ini. قال أحب النساء. Yang pertama, ولما؟ قال لأنهن خلقنا من ضلع أعوج وإن جئت تعذر الضلع كسرت فاستوصوا بالنساء خيرا. Yang pertama beliau pun mulai dengan menyebut kalau aku mencintai wanita. Di samping itu perempuan, beliau ingin menyampaikan risalah, bukan hanya yang lain. Tidak, beliau ingin menasihati kita. Karena beliau bersabda di antara salah satu hadisnya, perempuan itu diciptakan dari tulang rusuk yang bengkok. Kalau kalian mau melawannya, maka secara tidak langsung kalian akan mematakannya. Akan tetapi diajarkan dan diikuti, dinasihati. وأحب الطيب. Dan yang kedua, pewangian, minyak wangi dan sepertinya. ثم ختم فقال وجعلت قرة عيني في الصلاة. Terus yang terakhir yang beliau tutup, namun di antara semua itu pelipur hatiku diletakkan oleh Allah di dalam sholatku. شكر الله لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik,